اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Kita amal doa hak Nabi baca sehari 5 kali. Ramai tak baca doa ni, iaitu selepas tahiyat akhir, sebelum bagi salam, tiap-tiap hari Nabi baca paling kurang fil alamin innaka hamidum majid. Habis tahiyat akhir, sebelum bagi salam, Allahumma inni, doa a'udzubika min azabi jahannam, ya Allah, lindungkanlah aku daripada azab neraka jahannam. Wa min azabil qabri, daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat, aku berlindung ya Allah daripada fitnah hidup dan mati. Wa min syarri fitnatil masiihid dajjal, dan daripada kejahatan fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Itu doa sabit dengan hadis yang sahih, Nabi baca tiap-tiap hari, bukan sekali tuan-tuan. Tiap-tiap kali Nabi baca tahiyat akhir sebelum bagi salam. Baginda berdoa antara doa baginda selepas tasyahud, baginda menyebut Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wa mamat wa min syarri fitnati masiihid dajjal. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada azab kubur. Aku berlindung denganmu daripada azab neraka jahannam. Aku berlindung denganmu daripada fitnah semasa hidup dan fitnah selepas daripada mati. Fitnah masa hidup ni sesuatu yang menggoncang agama. Fitnah harta yang melalaikan. Permusuhan yang tiada ada puncanya. Kerosakan diri, kerosakan akhlak. Fitnah anak-anak di dalam hidup. Dan fitnah selepas daripada mati yang terdiri daripada azab kubur, neraka. Kita minta, dan Nabi suruh kita minta jauh daripada fitnah Al-Masih Dajjal. Tidak ada Nabi yang dihantar melainkan memberi amaran tentang bahayanya Dajjal. Insan, selepas daripada kalulah semua hayat kita ni Tuhan mustajab doa tu je. Setiap hari selepas salam, sebelum memberi salam, kita membaca Allah selamatkan kita daripada azab kubur, dan dia selamatkan kita daripada azab neraka jahannam. Apa lagi nikmat yang lebih besar daripada itu? Dan dia bebaskan kita daripada fitnah dalam hidup ini. Dan yang ketiga tuan-tuan sekalian, bagaimana untuk mengelak daripada azabnya kubur tuan-tuan sekalian? Berdoalah kepada Allah dengan doa yang telah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang-sembahyang kita. Allahumma inni a'udzu bika min adzab jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Doa yang kita baca, kata ulama, pada setiap kali lepas daripada kita tasyahud akhir sebelum kita beri salam, innaka hamidun majid, kemudian sambung dengan doa tersebut, kemudian barulah memberi salam. Mudah-mudahan dengan berkat doa tersebut, Allah hindarkan kita daripada azab kubur. Dia bertulis soalan pertama, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Doa di atas perlu baca masa mana? Adakah betul lepas tasyahud akhir dan sebelum salam? Ya, di situlah tempatnya. Boleh kita baca kat lain pun boleh. Tapi ditanya kepada isteri Nabi, di antaranya Ummu Salamah dan Aisyah radhiyallahu anhuma, Nabi baca benda doa-doa dalam tahiyat akhir, di antara inilah doa Nabi. Nabi baca lepas fil alami innaka hamidum majid dan sebelum salam. Nah, kita baca doa ni. Ada satu riwayat Aisyah, tu Aisyah kata Nabi tak pernah tinggal.